Malam cakap nanti tulis post balik. Okey. Banyaklah. Ya tak. Habis dah? Nak lagi. Nak lagi boleh. Macam okey. Finito. Very good. Finito. Okey ni dia shakshuka kita buat makan dengan roti letak tengah-tengah. Okey, silakan ya siapa nak. Okey tak? Semua anda. Alhamdulillah. 10 minit tidur ya. Ha? Sedap ke? Penuh pun tu. Jual eh siap? Jual. Melaka semua. Melaka, how well? Okay. The whole event. Telur boleh. Nothing. I think we're going to...